2.2 tan daun ketum dan 330 botol ubat batuk berjaya dirampas pasukan Batalion 2 Pasukan Gerakan ARM PGA Brigade Utara dalam tempoh beberapa 3 hari mengawasi sempadan negara. Rampasan itu melibatkan nilai keseluruhan RM71,220. Menurut Komander PGA Brigade Utara, Senior Assistant Commissioner Abdul Ghani Muhammad G, serbuan pertama pada jam 3.55 pagi Ahad, pihaknya menyerbu sebuah rumah di Kampung Kolam dekat Padang Besar yang dijadikan lokasi untuk transit daun ketum sebelum diseludup ke negara jiran Thailand. Dan juga setibanya di lokasi, pasukan PGA meninjau kawasan sekeliling rumah selama 30 minit dan mendapati rumah terbabit tidak berpenghuni sebelum bertindak memecahkan pintunya. Hasilnya, pasukan PGA menemui 43 guni putih mengandungi daun ketum dan 330 botol ubat batuk masing-masing bernilai RM38,700 dan RM2,970 yang diletakkan di bahagian dapur. Sementara itu, dalam 3 serbuan lain, pihaknya merampas jumlah daun ketum di beberapa kawasan sekitar tembok sempadan Malaysia-Thailand dipercayai untuk diseludup ke Thailand. Pada 2 Mac lalu, sebanyak 140 kg daun ketum bernilai RM4,200 dirampas selepas pasukan PGA menerima maklumat berhubung pergerakan yang mencurigakan sekitar tembok sempadan. Manakala dalam 2 operasi terbaharu, pihaknya merampas sebanyak 845 kg daun ketum bernilai RM25,350 di kawasan kebun dan pondok berhampiran sempadan. Kesemua barangan rampasan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Padang Besar untuk tindakan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 30/3 Akta Racun 1952.